Penutupan operasi kilang memproses nadir bumi Linas Malaysia Sendirian Berhad tidak terkandung dalam manifesto Pakatan Harapan seperti sering dibangkitkan kata Menteri Pembangunan Usahawan Muhammad Rizwan Yusof. Justeru, beliau berkata semua ahli parlimen kerajaan perlu menghormati keputusan kerajaan untuk meneruskan projek terbabit serta mengelak daripada mengeluarkan kenyataan yang boleh menimbulkan rasa tidak selesa di kalangan penduduk di kawasan terlibat. Menurutnya, tidak pernah ada dalam manifesto PH untuk tutup Linas pada pilihan raya umum ke-14. Semua boleh tengok dan semak kalau ada, katanya. Beliau meminta supaya rakan-rakan dalam PH janganlah bangkitkan perkara ini sehingga timbulkan rasa tidak selesa kepada penduduk kerana pakar sudah mengesahkan kilang tersebut selamat. Beliau berkata kepada pemberita selepas menghadiri Himpunan Usahawan Terengganu di Kuala Terengganu semalam. Dalam pada itu, Muhammad Rizwan yang juga anggota Parlimen Alu Gajah berkata beliau tidak mempunyai masalah sekiranya digugurkan daripada jawatan Menteri Kabinet yang disandangnya pada masa ini. Beliau berkata Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad mempunyai kuasa penuh untuk melantik atau menggugurkan mana-mana menteri berdasarkan penilaian ke atas prestasi masing-masing. Sekian saja dari Dramawan. Teruskan memberi komen yang positif dan membina. Sekiranya anda menyukai video ini, jangan lupa subscribe dan terima kasih kerana menonton.